Baik, kita mulakan surah Yunus mulai daripada ayat 23. Mula falamma anjahum. Bagi kita mulakan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma maka manakala. Anjahum telah ia selamatkan akan mereka. Telah ia selamatkan akan mereka. Izahum tiba-tiba mereka. Yabghuna mereka membuat jahat. Mereka membuat jahat. Fil ardi di bumi. Bi ghairi dengan tanpa. Al-haq kebenaran. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Innama sesungguhnya tidak lain. Sesungguhnya tidak lain. Bagyukum kejahatan kamu. Ala atas anfusikum diri-diri kamu. Mata'a kesenangan. Al-hayati dunia kehidupan dunia. Cuma kemudian ilaina kepada kami marji'ukum tempat kembali kamu. Fanunabbi'ukum maka kami khabarkan akan kamu. Maka kami khabarkan akan kamu. Bima dengan apa yang kuntum adalah kamu ta'malun kamu kerjakan. Saya semula. Falamma anjahum maka manakala telah ia selamatkan akan mereka. Kalau ikutkan ayat sebelumnya, bagaimana mereka berlayar di lautan. Mula-mula dalam keadaan aman. Tiba-tiba datang angin kencang melanda bahtera mereka yang hampir-hampir mereka semuanya akan tenggelam dalam lautan. Pada masa itu bukan main ikhlas mereka berdoa. Mereka lupa berhala-berhala. Mereka lupa sembahan kepada Nabi Isa dan sebagainya. Mereka minta terus kepada Allah dengan ikhlas. Kalau Allah selamatkan, nescaya dia akan jadi orang-orang yang bersyukur, yakni orang-orang yang beriman. Tapi sebaliknya,
Falamma anjahum, maka manakala telah ia selamatkan akan mereka, dah sampai ke tepian pantai atau pelabuhan. Izahum yabghuna fil ardi, tiba-tiba mereka buat jahat di bumi bighairi haq, dengan tanpa kebenaran. Kejahatan di bumi di sini, mereka sekutukan Allah. Mereka lupa ketika mereka nak tenggelam dalam lautan, mereka lupa segala berhala-berhala mereka. Bila dah sampai daratan, ya, mereka melupai apa yang mereka seru ketika itu. Mereka seru Allah. Mereka nak jadi orang mukmin. Ya. Tapi bila sampai daratan, mereka lupa. Mereka buat jahat lagi dengan melakukan syirik atau mempersekutukan Allah. Pergi mengabdi diri balik kepada berhala-berhala. Ya ayuhan nas, wahai manusia, innama bagyukum ala anfusikum. Sesungguhnya tidak lain kejahatan kamu atas diri-diri kamu. Ingat, kezaliman atau kejahatan yang kamu lakukan itu, atau syirik yang kamu lakukan itu, ia akan tertimpa kepada diri kamu sendiri. Mata'al hayatid dunya, kesenangan kehidupan dunia. Maksudnya, bersenang-senanglah sedikit semasa ada hayat di dunia. Summa ilaina marji'ukum, kemudian kepada kami tempat kembali kamu. Fanunabbiukum bima kuntum ta'malun, maka kami khabarkan kepada kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Sesudah kamu mati, nanti kamu akan tahulah, Allah akan balas segala apa yang kamu telah kerjakan. Baik, sama lagi ya. Innama, sesungguhnya tidak lain. Masalu, contoh. Al-hayatid dunya, kehidupan dunia. Kama'in, seperti air. Anzalnahu, telah kami turunkan akannya. Telah kami turunkan akannya. Minas sama, daripada langit. Fahtalato, lalu telah bercampur ia. Bihi, dengannya. Nabatul ardi, tumbuhan bumi. Tumbuh-tumbuhan bumi. Mimma, daripada apa yang yakulu, ia makan. Anas, oleh manusia. Wal an'am, dan binatang ternakan. Hatta, sehingga iza, apabila ahozat, telah menampakkan ia. Al-ardu, oleh bumi. Zuhrufaha, akan perhiasannya.
bracket keindahannya. Wazayyanat, dan telah terhias ia. Wazonna, dan telah menyangka. Ahluha, pemiliknya. Annahum, bahawasanya mereka. Qadiruna, orang-orang yang berkuasa. Alaiha, atasnya. Ataha, telah datang ia kepadanya. Telah datang ia kepadanya amruna, oleh perintah kami. Lailan, waktu malam. Au naharon, atau siang. Faja'alnaha, lalu telah kami jadikan akannya. Lalu telah kami jadikan akannya. Hasidah, yang terpotong. Kaan, seolah-olah. Lam taghna, tidak ia berguna. Bil amsi, semalam. Kadzalika, seperti itulah. Nufassilu, kami jelaskan. Al-ayati, akan ayat-ayat ini. Li kaumin, bagi kaum. Yatafakkarun, mereka berfikir. Saya masuk mula ya. Innama masalul hayatid dunya, sesungguhnya tidak lain contoh kehidupan dunia. Allah memperbandingkan kehidupan dunia ini atau perumpamaan kehidupan dunia ini. Kama'in, seperti air. Anzalnahu minas sama, telah kami turunkan akannya daripada langit. Allah turunkan air daripada langit. Wahtalata bihi, lalu telah bercampur ia dengannya. Nabatul ardi, tumbuhan bumi. Bila hujan turun, maka air tadi sudah bercampur, menyerap kepada tumbuhan-tumbuhan bumi. Mimma ya'kulun nas, daripada apa yang ia makan oleh manusia wal an'am, dan binatang ternakan. Daripada tumbuhan-tumbuhan itulah kita dapat makan, baik buah-buahan, sayur-mayurnya,
dan lain-lain. Begitu juga ya, binatang ternak kan juga dapat meragut ya, rumput-rumput yang menghijau. Hatta iza akhazatil ardu, apabila telah menampakkan ia oleh bumi, oleh zuhrufaha, oleh keindahannya, wa zayyanat, dan telah terhias ia. Bumi yang asalnya gersang, kosong, ya, tandus, bila disirami oleh ya, air hujan, maka ia pun menghijau. Dan petani-petani ya, yang mengusahakan pertanian mereka, bila pertaniannya atau tanamannya menjadi menghijau, buah-buahannya atau hasilnya menampakkan, itu dikatakan sebagai bumi sudah terhias. Bumi sudah nampak keindahan, cantik kebun menghijau, ya, cantik sawah, ya, luas terbentang. Jadi pada masa itu wazanna ahluha, dan telah menyangka ia oleh pemiliknya, annahum qadiruna 'alaiha, bahwasanya mereka orang-orang yang berkuasa atasnya. Pemilik-pemilik tanah itu, maka mereka menyangka dialah yang berusaha keras, dialah yang bersusah payah, dialah yang ya, berkuasa atau menguasai. Ya. Artinya tidak bersandar pun pada Allah. Ya, padahal Allah Ta'ala lah yang telah ya, menumbuhkan tanaman-tanaman itu. Dia lupa kepada yang menumbuhkan, yaitu Allah. Kemudian ataha amruna alailan aw nahar, telah datang ia kepadanya oleh perintah kami. Perintah ini dimaksudkan dengan perintah azab. Ya. Datanglah azab Tuhan. Lailan aw naharon, ya, malam ataupun siang. Faja'alnaha hasida, ya, lalu telah kami jadikan akannya terpotong. Ya, tanaman-tanaman tadi yang disangkakan dialah yang mengusahakan, dialah yang susah payah, ya, yang diharapkan bahawa hasilnya akan diperolehi berlipat ganda. Tidak disangka ya, kedatangan azab pada waktu malam ataupun siang, maka tanamannya tadi ya, hancur seolah-olah sudah kena ketam, kena potong, atau sudah kena sabit. Macam itulah. Ka'allam taghna bil amsi, seolah-olah tidak ia berguna semalam. Mana segala usaha lelah yang dilakukan dah tak ada bererti lagi. Ya, semalam yang mereka usahakan dengan ya, penat lelah dah tak ada artinya. Habis tanamannya. Semua tersungkur menyembah bumi. Kadzalika nufasilul ayati liqaumin yatafakkarun. Seperti itulah kami jelaskan akan ayat-ayat ini bagi kaum mereka berfikir. Jadi bandingkan ya, perumpamaan ini dengan kehidupan dunia. Kehidupan dunia macam itulah. Ya. Daripada ya, kita tak ada apa-apa, ya, hidup di bawah pemeliharaan orang tua, kemudian ya, berumah tangga, adanya rumah, adanya kenderaan, adanya segalanya, ya. Kemudian ya, ia akan hilang ataupun kita tinggalkan begitu saja.
Ya, tidak ada arti lagi buat kita semua itu. Ya, melainkan ya, amal soleh. Jadi diibaratkan juga seperti perumpamaan ini. Ya, begitulah kehidupan dunia kita. Ya, nah, dapat kita mengecapi kenikmatan kehidupan dunia yang sementara. Kalau yang ingat Allah, ya, maka berbahagia dia. Tapi kalau dia lupa ya, kepada Allah Ta'ala, leka atau lalai dengan keduniaannya semata-mata, maka ajal pun sampai. Ya, kita dah tak sempat lagi nak beramal soleh. Artinya, ya, kita menuju sesuatu kehidupan yang paling menghancurkan diri kita. Ya, ataupun ya, kita akan menyesal, tidak akan ada kesudahannya. Begitulah yang dikatakan seolah-olah tidak ada artinya semalam lagi. Ya. Nah. Itu sambung ayat yang ke-25. Wallahu dan Allah. Yada'u, ia menyeru. Ila kepada Darussalam, negeri keselamatan. Dalam bracket syurga. Wayahdi dan ia pimpin man akan orang yang yasha'u ia kendaki ila kepada sirat jalan mustaqim yang lurus. Siapa semula? Yada'u, wallahu yada'u ila Darussalam. Dan Allah ia menyeru kepada negeri keselamatan. Negeri keselamatan ni Darussalam ni salah satu nama surga ya. Nama surga tu namanya Darussalam. Ya. Darussalam. Itu nama bagi surga. Jadi Allah mengajak atau menyeru untuk ke negeri yang selamat ini. Atau dikatakan mengajak ke surga. Wa yahdi mayyasha, dan ia pimpin akan orang yang ia kendaki ila sirati mustaqim, kepada jalan yang lurus. Allah menunjuki orang yang ia kendaki ke jalan yang lurus. Ya, bukan semua. Yang nak kepada jalan yang lurus, itulah yang akan dipimpin. Yang tak nak, ya, itu yang tak dapat pimpinan. Dia tak nak. Itu masalahnya, dia tak nak. Yang nak tu, dia dapatlah. Ya, pimpinan Allah Ta'ala kepada jalan yang lurus. Iaitu agama Islam. Adalah agama yang membawa kepada jalan yang lurus. Sama lagi lillazina, bagi orang-orang yang ahsanu, telah berbuat baik mereka. Telah berbuat baik mereka. Al-husna adalah yang terbaik. Dalam bracket surga. Wa ziyadah, dan tambahan.
wala yazhaku, dan tidak ia tutup, wujuhahum, akan wajah-wajah mereka, qatarun, oleh kehitaman, wala, dan tidak, zillatun, kehinaan. Ulaika, orang-orang itu, ashabul jannah, penghuni-penghuni syurga. Mereka, fiha, di dalamnya, khalidun, orang-orang yang kekal. Biasa mas mula ya. Lillazina ahsan, bagi orang-orang yang telah berbuat baik mereka. Berbuat baik ini, baik dalam iman ya. Mana iman itu baik, tidak sekutukan Allah. Imannya ikhlas kerana Allah, bukan munafik. Ya? Nah, itu dikatakan lillazina ahsan, bagi orang-orang yang telah berbuat baik mereka, baik dalam imannya. Al-Husna adalah yang terbaik. Al-Husna ni nama surga. Tadi kita jumpa nama surga Darussalam. Ini nama surga lagi Al-Husna namanya. Ya? Ini salah satu nama surga. Jannatul Adnin. Ya? Jannatul Ma'wa. Jadi ya, nama-nama surga. Ini Al-Husna. Ya, pun nama surga. Wa ziyadatun, dan tambahan. Mana tambahan dalam surga ini? Ya, sesuatu yang tidak pernah terlihat oleh mata. Ya. Mana penambahan dalam surga ni diterangkan dalam hadis, iaitu yang tak pernah kita lihat oleh mata. Kita tidak pernah terlihat ya, keindahan surga itu. Ya. Kemudian ya, tidak pernah terdengar oleh telinga. Mana di surga, di dunia ni kita dengar dengan hiruk-piruk tangisan, hiruk-piruk jeritan, hiruk-piruk kenderaan, bising. Jadi kat sana kita tak pernah dengar hal-hal itu, melainkan sesuatu yang aman, tenang, membahagiakan. Ya, itu di surga. Itu penambahan. Kemudian wala khatara min qalbin bashar, mana tak pernah terlintas oleh hati. Kita tak pernah terlintas yang kita boleh mengecapi nikmat yang tak terhingga di surga. Itulah tambahan. Ya, tak pernah terlihat oleh mata, tak pernah terdengar oleh telinga, dan tak pernah terlintas oleh hati. Wala yazhaku wujuhahum qatarun wala zillatun, dan tidak ia menutupi akan wajah-wajah mereka oleh kehitaman dan tidak kehinaan. Ahli syurga ini ya, berwajah putih. Yauma tabyaddu wujuh, pada hari ya, muka-muka berwajah putih. Ya. Yauma tabyaddu wujuh, pada hari putih wajah-wajah. Sebaliknya wataswaddu wujuh, dan ya, hitam wajah-wajah. Jadi tafsirannya, yang putih wajah-wajah itu ialah ahli surga. Sebab ahli surga ini diterangkan di sini, wala yarhaku wujuhahum qatarun wala zillah,
dan tidak ia menutupi akan wajah-wajah mereka oleh kehitaman dan tidak kehinaan. Muka berseri-seri, tidak rasa kekhawatiran, ketakutan atau gemetar. Mereka tenteram, mutmainnah, tenteram hatinya. Dan wajah yang disebut sebagai kotar tanpa kehitaman, maknanya wajahnya putih. Sedangkan ahli neraka bersebalik itu. Wajah mereka dapat dikenal dengan hitam. Belum masuk surga, tapi dapat dikenal dengan wajah yang hitam. Ulaika ashabun nar. Orang-orang itu adalah penghuni-penghuni surga. Hum fiha khalidun. Mereka di dalamnya orang-orang yang kekal. Ahli surga kekal dalam surga. Ahli surga tak pernah terlintas dalam hati, ya Allah, keluarkanlah aku satu hari daripada surga ini. Tak pernah terlintas oleh ahli surga. Inilah nikmat surga Allah Ta'ala. Baik, sama lagi, wallazina, dan orang-orang yang kasabu, telah mengusahakan mereka as-sayiat, akan kejahatan-kejahatan. Jaza'u, balasan, sayyiatin, kejahatan, bimithliha, seumpamanya. Wa tarhaquhum, dan ia menutupi akan mereka zillatun, oleh kehinaan. Ma lahum, tiada bagi mereka minallah, daripada Allah, min, daripada simin, yang membela. Ka'annama, seolah-olahnya, ughsiyat, telah ditutupi ia. Wujuhuhum, akan wajah-wajah mereka. Qita'an, sepotong, minal lail, daripada malam, muzlimah, yang gelap. Ulaika, orang-orang itu, ashabun nar, penghuni-penghuni neraka. Mereka, fiha, di dalamnya, khalidun, orang-orang yang kekal. Baik, saya masuk mula. Wallazina kasabu sayyat, dan orang-orang yang telah mengerjakan mereka akan kejahatan-kejahatan, termasuklah syirik. Jaza'u sayyiatin, balasannya kejahatan, bimisliha,
seumpamanya. Orang buat jahat satu, dibalas satu. Itu dikatakan sayiatin bimisliha. Kejahatan seumpamanya. Maknanya kalau dibuat jahat satu, dibalas satu. Tapi kalau dibuat baik pula, dia buat baik, baru niat belum buat baru niat dapat satu. Tapi bila dia buat dapat 10 sampai 70. Tengok kemurahan Allah. Bila buat jahat tadi tambah satu ya. Satu dibalas satu. Tapi kalau buat baik, niat tu, baru niat saja dah dapat satu. Bila dilaksanakan, dia dapat 10 atau lebih daripada itu, 70 atau lebih. Itu kelebihannya. Baik. Diterangkan, orang yang membuat kejahatan ini watarhakum zillah, dan ia menutupi akan mereka oleh kehinaan. Ma lahum minallahi min asim. Tiada bagi mereka daripada Allah daripada pembela. Tak ada siapa yang dapat membela mereka untuk menyelamatkan diri daripada azab Allah. Ka'annama seolah-olahnya ughsiyat wujuhum qita'an minal laili muzlimah. Seolah-olahnya telah ditutupi ia akan wajah-wajah mereka sepotong daripada malam yang gelap. Artinya, nak membahasakan wajah mereka gelap. Itu dikatakan hitam. Atau besok di akhirat ada dua wajah. Satu wajah putih, satu wajah hitam. Wajah hitam dah tentu jelas dia akan jadi ahli neraka. Wajah putih itulah pilihan Allah Ta'ala kerana mereka dulu beriman dan beramal soleh di dunia. Jadi seolah-olah wajah mereka macam malam gelap. Macam mana malam gelap? Kita tak nampak apa-apa. Macam itulah gelapnya. Bukan artinya orang yang berkulit hitam di dunia ini, mereka ini ahli neraka, bukan. Kalau dia bertakwa, besok wajah mereka putih. Sedangkan orang yang berwajah putih, tak mestinya di akhirat besok putih. Kalau dia tidak beramal soleh, jawabnya wajah mereka paling gelap. Jadi wajah yang gelap ini dah tentu ulaika ashabun nar. Itu dah ditentukan. Orang-orang itu adalah penghuni-penghuni neraka. Hum fiha khalidun. Mereka di dalamnya, dalam neraka ini, orang-orang yang kekal dalam neraka. Kerana salah satu daripada kejahatannya ialah mempersekutukan Allah. Itu yang menyebabkan jadi kekal. Baik. Wa yauma, ayat 28-nya. Wa yauma, dan pada hari. Nahsyuruhum, kami kumpulkan akan mereka. Jami'an, semuanya. Semua kemudian naqulu, kami berfirman, lillazina, kepada orang-orang yang asyraku, telah mempersekutukan mereka. Maka nakum, diamlah di tempat kamu. Diamlah di tempat kamu. Maka nakum, diamlah di tempat kamu, antum, kamu. Wa syurakaukum, dan sekutu-sekutu kamu. Fazayyalna, maka telah kami pisahkan
bainahum di antara mereka. Waqala dan telah berkata ia, syurakaukum oleh sekutu-sekutu mereka. Ma kuntum tiada adalah kamu, iyana akan kami, ta'budun kamu sembah. Biasa mas mula. Wa yawma nahsyuruhum jami'a, dan pada hari kami kumpulkan akan mereka semuanya. Summa naqulu, kemudian kami berfirman, kata Allah, lillazina asyraku, kepada orang-orang yang telah mempersekutukan mereka. Maka nakum antum wa syurakaukum, diamlah di tempat kamu dan sekutu-sekutu kamu. Fazayyalna bainahum, maka telah kami pisahkan di antara mereka. Wa qala syurakaukum, dan telah berkata ia oleh sekutu-sekutu mereka, ma kuntum iyana ta'budun, tiada adalah kamu akan kami kamu sembah. Ya, kalau saya nak buat kiasan yang boleh nampak begini. Contoh, orang menyembah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani ini dikatakan dulu orang soleh. Tapi pengikut-pengikut ni menganggap dia tu wali. Ya, dia orang yang soleh. Tapi pengikutnya menganggap wali. Bila dia mati, kuburnya diagungkan. Jadi pengikut-pengikut ni kalau nak minta sesuatu, dia mesti melalui perantaran Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, tolonglah aku, lindungilah aku. Ya. Dia minta macam mana minta kepada Allah. Samalah dengan orang Nasara, dia minta kepada Nabi Isa. Ya. Jadi Nabi Isa itulah yang memperkenankan doa dia, kononnya. Dia minta kepada Nabi Isa. Jadi golongan yang minta kepada Syekh Abdul Qadir Jailani dengan yang golongan minta kepada Nabi Isa sama bentuknya. Besok yang minta ni ialah orang yang mempersekutukan. Kemudian Nabi Isa dengan Syekh Abdul Qadir Jailani orang yang disekutukan. Jadi pengikut ini dengan yang diikut akan dikumpulkan oleh Allah Ta'ala. Kemudian akan dipisahkan. Allah pisahkan dia. Nabi Isa dipisahkan daripada pengikut-pengikut yang syirik. Syekh Abdul Qadir Jailani juga dipisahkan daripada pengikut-pengikut yang syirik. Jadi pada masa itu, Nabi Isa ataupun Syekh Abdul Qadir Jailani, dia mengatakan kepadanya, ma kuntum iyana ta'budun, tiada adalah kamu akan kami kamu sembah. Dulu kat dunia, sebenarnya kamu tak sembah aku. Tak sembah kami ni, kami tu maksudnya ialah kalau diri sendiri akulah. Kamu sebenarnya tak sembah kami. Bahasa dia macam tu. Kamu sebenarnya dulu tak menyembah kami. Tapi dulu kat dunia kamu datang. Memberikan kata-kata. Memperkenankan doa kami. Oh, yang datang itu bukan kami. Yang datang itu adalah jin. Bukan Syekh Abdul Qadir Jailani ataupun yang datang bukan Nabi Isa. Jadi pada masa itu, Syekh Abdul Qadir Jailani dengan Nabi Isa, Allah pisahkan kerana dia orang tauhid, dia masuk ke syurga. Sedangkan pengikut-pengikut ni, yang bermati-matian minta berlindung dan sebagainya kepadanya, semuanya sangkut, masuk neraka. Apa bezanya? Sebab pengikut ni syirik.
mempersekutukan Allah. Bukan nak minta dengan Allah, nak minta dengan makhluk. Ya, sedangkan Syekh Abdul Qadir Jailani, Nabi Isa, orang yang soleh, ya, maka dia akan masuk ke syurga. Samalah orang-orang yang ke Indonesia yang pergi ke makam Wali Songo dan sebagainya. Wali Songo itu sejarahnya adalah pendakwa-pendakwa yang alim. Tapi mereka jadikan sebagai sembahan sekarang ini. Siapa-siapa ada hajat pergi ke makam tu minta kat situ. Besok di akhirat, ya, Wali Songo ini masuk surga. Ya, orang-orang yang minta kat Wali Songo semua sangkut masuk neraka dan kekal dalam neraka. Disebabkan apa? Syirik. Nah, syirik. Ya. Kita jangan sampai ya terpesong atau terperosok kepada pahaman yang sebegini. Ya, rusak kita nanti. Ya. Walaupun tak apa, orang soleh boleh, yang tak boleh berhala. Orang kata macam tu. Tak apa dengan orang soleh. Orang soleh ni dah mati. Nabi pun dah mati. Ya, kita kena minta kepada Allah, bukan kepada makhluk. Jadi itulah kadang kita tertipu olehnya. Tak apa kata orang soleh. Boleh. Yang tak boleh ni berhala katanya. Jadi jangan tertipu dengan hal-hal ini. Quran dah banyak. Dalam banyak ayat Quran memberitahu hal-hal yang macam ni. Kita akan jumpa lagi ayat yang sebegini. Baik ya, kita tandakan sampai ayat tu dulu. Sampai ayat 28. Akan datang kita sambung lagi. Dan kita teruskan dengan pelajaran selanjutnya ya. Pelajaran surah pula. Baik, sampai bilangan berapa pelajaran surah? Buka mic ya. Mic buka. 64. Bilangan berapa? 64. Ya? 64. 64. Okey. Mana yang tak dapat hadir tu, latihan-latihan tu yang dipostkan tu bolehlah dibuat ya. Tak buat habis pun, buat 1-2 tu pun dah memadai ya. Jangan langsung kosong lah. Tahu. Ya, contoh dah ada kan. Baik, sekarang ni tasriful mudha'af daripada tasrif istaf'ala yastaf'ilu istif'alan. 64 ya. Jadi contoh yang dibagi ialah istadalla yastadilu istidlalan. Ya, penambahan dia alif sinta tu menunjukkan jadikan 6 huruf. Alif sinta 3 dan lam 3. Jadi ya 6 huruf. Asalnya berbunyi macam istaf'ala, istadlala. Macam itulah, istadlala. Kerana dia sabdu mudha'af, maka ia sabdukan saja, jadi bunyi istadalla. Asalnya istadlala ya. Istadalla yastadilu istidlalan, istadilla la tastadilla, mustadillun mustadallun mustadallun mustadallun, ustudilla istadallu, makna berdalil. Sekarang ni kita teruskan dengan latihan 1, istaqarra. Cuba buat istaqarra yastaqiru istiqraran. Istaqirra lagi. La tastaqirra lagi. Mustaqirrun mustaqarrun ustukirra. Maju ya. Ustukirra yustaqarru. Okey, nombor 2, istahabba maknanya tadi mana tetapnya, ni mana suka. Istahabba yastahibu istihbaban istihibba
La La tastahiba. tastahiba. Mustahibun. Mustahibun. Mustahabun. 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 Ustuhibba. Tuhiba. Yustahabbu. Mustahabun. Tahabbu. Ida. Nomor 3. Yasta'adha. Ista'adda. Yasta'adha. Yasta'idu. Ista'adda. Yasta'iddu. Isti'dadan. I'dadan. Ista'adda. Ista'idda. Ya la La tasta'idda. tasta'idda. Musta'idun. Musta'idun. Musta'adun. Musta'idun. Musta'adun. Musta'adun. Ustu'idda. Ustu'idda. Yusta'addu. Musta'adun. Okey. Nombor 4, istaqalla dengan makna merdeka ya. Istaqalla, yastaqillu, Duduk tak ni? Aku pintu. istiqlalan. Istaqilla, la tastaqilla, mustaqillun, mustaqallun. Mustaqallun, mustaqallun. Ustuqilla, yustaqallu. Baik, nombor 5 dengan makna tetap. Istamarra, Yastamaru. yastamiru, istimraran. Istamiru. Istimraran. Istamaru. Istamirra, La tastamirra, Tasmirun. mustamarrun, mustamirrun, mustamarrun, mustamarrun, mustamarrun. Ustumirra, yustamarru, yustamarru, ru depan ru. Baik, itu makna tetap ya. Nombor 6, jadi baru. Istajadda, yastajiddu, istijdadan, istajidda, la tastajidda, mustajiddun, mustajaddun, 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 ustujidda, yustajaddu, yustajaddu. Ya. Baik, nombor 7 dengan makna kena mudarat. Istadarra, yastadiru, istidrara, istadirra, la tastadirra, mustadirun, mustadirun, mustadarun, mustadarun, mustadaru. Baik, sekarang ni kita letak makna nombor 4. Merdeka. Cuba madi. Madi. Telah